mga binatang pun dengan cakap lah. Diego. Aha, boleh ke? Boleh ya? Lama video lagi saya kuno, loi thaka, loi thaka, kuri thaka. Eh, mana tu ni apa tu orang tu sedang main. Sorry, excuse me, excuse me. Sorry, mana yang itu? Sorry. Last aru itu kira? Aiyah, tak itu satu, balik pijat lah. No, main mata. Oh.